awaknya, mengapanya, apakah faktor utama yang menyebabkan Ustaz rasa yakin tanpa ragu-ragu dah ambil juga, kok ke mana pun ambil juga vaksin ni, Ustaz? Sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu juga jelas. Bagaimanapun di antara keduanya terdapat perkara yang tidak jelas, yang syubhah, yang mana ramai orang yang tidak mengetahuinya. Bismillahirrahmanirrahim. Masih hormati Tuan saya Ustaz Amri, Haji Amrahi, seorang tokoh yang hebat ya. Sebenarnya saya alhamdulillah sejak saya mengaji di Darul Ifta Nusriyah tentang fiqh perubatan ini secara direct dengan pakar fiqh perubatan di peringkat antarabangsa dan juga peringkat Mesir, Dr. Sa'ad Nudin Musa'ad Hilali, saya sangat kuat berinteraksi dengan kajian dengan bidang-bidang kajian perubatan tanpa kita katakan menolak yang lama, tapi macam mana pun yang lama perlu ada endorsement lah, perlu dinilai semula. Jadi bila kita sentiasa berinteraksi dengan kebenaran dan juga fakta, sukar untuk kita menolak. Dia memang macam tu tabiat. Manusia ini dia apabila dia dari sisi psikologi pun bila kita cenderung bila kita ni mendalami satu perkara, kecenderungan tu akan follow kita. Kecenderungan ini sangat penting. Misalnya orang yang kenapa kadang-kadang orang tu mudah tipu? Sebab kecenderungannya tu pada benda yang bersifat testimoni. So bila dia minat testimoni, dia memang kena tipu sedia. Tapi kalau orang yang suka kepada fakta, suka kepada data, kecenderungan dia bila orang buat testimoni pun dia tak minat. Walaupun dia kata dah 100 orang dah uji ubat ni berjaya. Dan sebab otak kita dia telah disistemkan macam tu. Jadi pendidikan yang saya rasa lama terhadap fiqh perubatan ni daripada tahun 2000 kita belajar fiqh perubatan daripada tahun 2000 sampai sekarang ni masih kita membuat studi, kajian, berbincang, dan sekeliling saya adalah ramai doktor-doktor. Maknanya di Mesir saya berjiran dengan pelajar-pelajar perubatan. Saya follow mereka di hospital, tengok lab, tengok apa dia tempat-tempat mayat yang dibuat anatomi dan sebagainya. Dan saya juga kadang-kadang follow muhadarah mereka di universiti saja nak tengok macam mana belajar mereka. Dan balik Malaysia alhamdulillah kita dapat attach dengan banyak hospital. Di Hospital Al-Ustaz, di Sungai Buloh, di Sultan Ismail, di banyak tempat. Jadi pembentukan itu menyebabkan bila benda itu telah di-endorse oleh KKM, walaupun kebimbangan tu wujud disebabkan orang kata jangan tunggu yang ni, tapi kita tawakal. Itu kata tawakal itu sebab kita yakin bila ada kajian percentage risiko tu rendah. Bila kita rendah ni normal kita makan Panadol pun ada risiko, kita vaksin pergi umrah pun ada risiko. Tapi risiko tu sangat kecil. Jadi kita pun tak nak hidup dalam keadaan risiko yang lebih besar. Kalau kita tak ambil vaksin lagi risiko besar. Tak ada langsung tentera nak benteng kita. Jadi kita tawakal ala Allah. Sebab saya daripada dulu apa-apa saya akan cek. Misal saya kata saya bagi contoh lah. Saya banyak bagi pandangan kepada kawan-kawan. Kalau ada apa-apa yang berlaku rujuk pada pakar. Sebab kita akan dapat diagnosis yang tepat. Hatta kalau kita pergi klinik biasa pun kadang-kadang dia bagi biasa. Sebab klinik biasa ni kita tahu dia hanya rawat penyakit-penyakit yang dia low risk lah. Yang tinggi-tinggi tak boleh. Sebab kita bila kita pergi pakar walaupun kita terpaksa belanja tinggi tapi kita dapat satu diagnosis yang tepat. Dan banyak saya convince orang dan bila mereka ikut cara begitu kita dapat detect penyakit kita awal. Daripada kita duduk pergi 5 klinik, 10 klinik, 6 klinik. Jadi tabiat begitu Ustaz dan Tuan Haji menjadikan saya berinteraksi dengan data dan fakta. Jadi menyebabkan saya tidak ada keraguan pada kajian. Sebab kajian ni dia bukan sebab dalam majma' fiqhi pun Ustaz, setiap benda yang dibuat macam vaksin apa-apa, dia mempunyai syarat-syarat yang ketat yang diletakkan oleh majma' fiqhi. Makna dia benda tu bersifadan berautoriti, jangka masa dan diuji dalam beberapa kali. Sehingga kita tengok dia punya kesan sampingan tu low risk. Orang tak faham maksud dia mana ada dalam dunia ni tak ada risiko. Meniaga pun ada risiko, main saham pun ada risiko. Ya, semua ada risk. Tapi kita tengok kepada adakah dah high risk ataupun low risk. Jadi kalau low risk kita kena ambil itu permulaan saya. Maknanya dari sudut sama ada orang kata ini ada najis ke apa tak,
Tak ada isu no. Sebab kita telah fatwa, saya punya kajian saya Hmm. sendiri, apa-apa najis yang mana dia boleh mempercepatkan kesembuhan walaupun ada benda yang halal ataupun dia boleh melambatkan maksud dia memanjangkan umur kita. Misal dalam babi kan, kalau kita injak babi dia boleh 10 tahun, kalau lembu 2 tahun untuk orang yang sakit jantung lah yang ada masalah injak. So kita banyak kajian ialah harus kita menggunakan khinzir sebab apa yang disebutkan oleh sebagian ulama, bila khinzir itu menjadi manfaat, ia adalah harus walaupun dia najis, tapi telah dibuat proses. Jadi saya punya kajian fiqh saya sendiri adalah pandangan saya sedemikian rupa, tidak terikat melainkan alkohol, arak mesti darurat lah. Tapi kalau bagi saya khinzir, kalau dia mempercepatkan itu, kita dah boleh guna dah. Ya.